seterusnya kita akan tengok kalau concentration at equilibrium is given. Tapi question ask you on KP. Dia bagi concentration. Tapi dia nak KP. Ataupun dia bagi pressure. Tapi dia nak KC. So how? You can use the KP equals to KC RT delta N. Yang ni awak boleh refer on page 168 nak tengok dia punya relationship between the KC and the KP. So KP, KP lah, KC, KC lah. R adalah awak punya ideal gas. Yang tu, dan kemudian temperature kita awak tukarkan in the unit of Kelvin. Dan delta N, yang ni take note ya, dia adalah mole of product bagi gas sahaja minus mole of reactant bagi gas sahaja. So, focusing on gas. Kalau ada highlighter, highlightkan dalam buku awak, page 168. Gas only. Okay? Sama juga kalau KC given. Tapi dia minta awak cari KP. So, yang ni pun sama. Boleh gunakan equation KP equals to KC RT delta N. Tapi apa-apa hal pun, sebelum guna equation ni, make sure awak ada balance equation. Itu yang penting. Okay? Dan seterusnya, kalau concentration at initial. So, sekarang ni yang macam awak tahu, K, C and KP refer kepada condition yang dah reach equilibrium punya condition. Tapi yang ni dia bagi concentration waktu initial. Dan dia nak minta awak find the KC ataupun the KP. So, how? So, for this case, contohnya lah kat sini dia bagi yang ni, value di sini. Tapi dia nak cari K waktu condition yang sekarang ni di sini di kawasan color brown ni. So macam ni, dalam case ni do not use the KP equals to KC RT delta N. And you need to construct the ice table. Macam mana nak construct the ice table? So kita akan tengok next. Kalau nak cari, first thing adalah you need to have a balance equation. Kalau dalam soalan dia dah bagi, bolehlah continue je. Kalau tak, kena buat sendiri. Kemudian, constructkan di ice table. Ice table refer kepada ni, maksud dia. I tu refer kepada initial amount, sama ada in the unit of mole ke, molarity ke, ATM ke, Pascal ke, Newton per meter squared ke, for the pressure, for each of the reactant and the product involved. Okay? Tapi yang ni ikutlah pada phase yang kita required sahaja. So, kalau solid, walaupun dia bagi apa-apa pun, tak perlu masukkan dalam ice table awak. Dan untuk C pula, refer kepada the change according to the schematic denoted by the X. Yang ni refer kepada balance equation awak tadi. Tengok balik, ada 1 mol ke, 2 mol ke, macam mana? Kalau ada 1 mol, kita akan jadikan sebagai X sahaja. Kalau ada 2 mol, kita akan jadikan sebagai 2X dan seterusnya. Dan reactant kita akan letakkan dia sebagai negatif. So, negatif X kalau 1 mole of reactant yang kita nampak daripada equation tu. Sebab reactant kan being consumed kan by time. Awak akan semakin lama-lama awak run the equation, the reaction. Reactant kita akan semakin berkurang. So, sebab tu kita akan buatkan negatif. Produk pula, bila awak run the reaction, produk akan makin bertambah. So, kita akan letakkan sebagai positif. Dan kemudian, E pula dalam I7 refer kepada amount reactant dan produk awak waktu dah capai equilibrium. Okey, macam mana nak tahu value dia? Initial awak akan tambahkan dengan change. So, nanti kita akan tengok contoh lah lepas ni. Kemudian, bila awak dah completekan di ice table, ambil value daripada E yang awak dah buat kat sini, masukkan dalam K expression awak. KC ataupun KP.
Kemudian awak boleh dapatlah berapa jawapan dia. So, sekarang kita akan tengok contoh macam mana nak buat. Okay. Contoh dekat sini lah. Kalau yang ni dekat graf ni, dia bagi initial amount dekat sini, dia bagi kat sini kan. Kalau awak nampak N2O4 kat sini tinggi. So, kita akan tahu bahawa N2O4 adalah reactant kita dan ini adalah awak punya produk. So, initially, kita akan buat for the product of the NO2, dia akan start dengan 0. Dan N2O4, dia akan start dengan ada value lah. Yang ni dia akan bagi dalam soalan. Okay? Dan kita nak cari berapa value yang dia ada dekat sini pula. Okay. Sama juga dengan yang kat sini tepi ni saya buat contoh lah. Ini dalam condition kalau contohnya dia tak bagi. Nak tunjuk initial boleh jadi macam-macam value. Okay. Yang ni sama. Yang ni kalau awak tengok. Line merah ini refer kepada NO2. NO2 ni adalah reactant kita tinggi. So, by time reaction jalan, reactant akan being consumed, akan digunakan. So, dia akan decrease sampai dia reach equilibrium condition. Dan N2O4 di sini pula, dia starting from 0 sebab dia adalah produk. Awal-awal, initially, there is no product form lagi sebab reaction tak jalan lagi. So, dia akan start from 0 and slowly akan increase sampai dia reach equilibrium condition. So, yang ni pun sama juga. Tapi dalam kes ni dia terbalikkan. Yang ni NO2 awak adalah awak punya produk. N2O4 awak adalah awak punya reactant. So, dalam kes ni, dia turun sikit-sikit. Reactant consume. Dalam reaction, dia akan reach pada equilibrium. Yang ni pula, so ini sama lah ya. Yang ni pula, kalau awak tengok, yang ni adalah awak punya reactant. Dia akan reduce. Dan ini adalah awak punya produk. Dia akan increase, naik ke atas. Dia akan makin bertambah. Yang ini dia akan jadi reduce. Tapi dalam kes ni, produk kita bukan starting from 0. Sebab mungkin dalam kes ni, awal-awal lagi awak dah letakkan dalam beaker awak tu N2O4. Dah readily ada dah dalam tu N2O4. So, bergantung kepada soalan. Initial condition bagi produk boleh jadi 0 macam ni. Boleh jadi ada value. Depends kepada question. So, berhati-hatilah waktu awak nak substitutekan the initial amounts for the product nanti. Okay? Dan seterusnya kita akan tengok contoh lagi. Example number 4 pada page 170. 170 dalam modul awak. So, yang ni saya screenshot sahaja. So, based on the soalan, ni dia bagi mixture of H2, I2 to HI kat sini, hydrogen iodide. Dan dalam case ni, info given dia bagi in term of mole. Mole bagi H2 dia bagi, I2 dia bagi, dan dia bagi kat sini, dia bagi in liter. So, awak ada mole, awak ada liter, boleh dividekan the two, mole divided by the liter, awak akan dapat concentration. Lepas tu dia cerita lagi, after a period of time, maksudnya after reaction tu berjalan, the equilibrium was established. At equilibrium, the concentration of the iodine concentration had dropped to. Kenapa hilang jawapan saya? Hilang. Iodine had dropped to, kat sini dia hilang So dia drop to, awak tambah je lah kat sini 0.02. Dalam buku tu pun hilang kat situ. Salah. Okay, 0.02 dekat situ. And dia minta awak cari the Kc. Dalam ni pun dia tak tuliskan apa yang dia nak cari sebenarnya. Terpotong agaknya. So, they need to find the Kc. So, ini contoh dibagi. So, first, awak buatkan bentuk table for the ice table. Kita nak buat ice table, so start with the table lah. So, awak tuliskan dulu balance equation dekat atas. Macam ni, reactant, product. Kemudian, buatkan bawah kepada awak punya table tadi tu, ICE kat sini. Masukkan terus unit yang kita nak sebab kita ada mole, kita ada liter dan soalan pun cari tentang Kc. So, gunakan molar terus. Masukkan molar.
Nak buat M besar terus pun tak apa, boleh juga So, yang ni dicarikan dulu the molarity for each. Yang dia bagi reactant 0.2 divide dengan 2 liter dapat 0.1 molar. Yang ni pun sama 0.1 molar based on the equation kat atas ni. And for the product, sebab awal-awal dia tak ada bagi tadi kan. Prepared berapa hydrogen iodide kita, berapa concentration dia. So, awak boleh letakkan 0 dekat situ. Awal-awal dalam kes ni, produk tak ada lagi. Initially no product form. Okay. Dan di sini, yang ni yang saya kata tadi, the change kita akan denote by X. X, X, and X. Tapi the difference between X di sini dengan sini, yang ni ada 2X sebab kita ada 2 mole of hydrogen iodide form. Sebab tu kita akan buatkan sebagai 2X. And for the reactant, since it being consumed by time, so kita akan letakkan negative for both. Negative X for the iodine, and positive 2X for the hydrogen iodide product. Okay. Dan seterusnya, you need to find the E punya amount. So, how? Use the initial punya amount kat sini plus the X. So, 0.1 minus X. Yang ni, since in the equation given, concentration of the iodine concentration had dropped to 0.2. So, awak boleh je lah equatekan dia. 0.1 minus X will be equals to 0.02 kat sini. And then yang ni pun sama. 0 plus 2X, awak akan equals to 2X. And then from here, secara tak langsung, daripada equation kat sini, awak boleh cari berapa value of X. So, from the value of the X, awak boleh cari berapa concentration untuk hydrogen gas waktu equilibrium. Dan juga awak boleh cari the amount of the hydrogen iodide gas waktu equilibrium juga. Substitutekan the X value dalam equation di bawah ni. Sini dengan juga sini. Next, once awak dah dapat all the value untuk equilibrium punya condition for all the reactants and the products, substitutekan into Kc expression. So, tuliskan dulu the Kc expression, substitute the value, and then you will get the berapalah jawapan kita. Okay? Okay, next kita akan tengok example number 6, page 171 in your module. So, yang ni dia bagi Br2 gas to form 2 mole of the Br gas. And for this case, dia dah bagi dah the Kc value berapa. Kc value equals to 1.1 exponent negative 3 dekat sini. And then they give you the initial concentration for the Br2 and Br. So this one maksudnya initially kalau kita draw the concentration versus time punya graph, Br2 adalah reactant, dia start from here turun macam ni. And Br, the product, dia tak start from 0 ya. Dia akan start from 0.012 molar. So, slightly higher compared to the 0 sikit. Naik macam tu. So, ini adalah Br awak. Yang ini adalah Br2. And then they reach the equilibrium condition. Okay. So, substitutekan the value yang ada, dia bagi initial ni. Masukkan dalam awak punya ice table. Kenapa kena buat ice table? Sebab dia bagi initial dan dia minta pula concentration sewaktu dah capai equilibrium. So, substitute the value. Substitute. Sama juga negative X for the reactant. Since 1 mole, so negative X sahaja. Yang ni sebab ada 2 mole of the Br, positive 2X. Plus the value. Okay. And then, kita kena tahulah berapa amount kat sini. Macam mana nak tahu? Equatekan dia dengan Kc. Kc sama dengan the product divided by the reactant concentration. Substitute the value. Yang ni dah bagikan dalam soalan kat atas ni tadi. Masukkan dia. Yang ni masukkan lagi. Substitute. Rearrange, pop, tekan calculator boleh. So, awak akan dapat value X dia. So,
Bila awak dah ada dua value of x, try dua-dua. Ataupun yang biasanya lah kita akan ambil mana yang positif. Kalau satu ni positif, satu ni negative value, kita ambil yang positif. Tapi kalau both are negative value, so you need to try both. Masukkan the value for the BR. Check mana yang possible. So kalau awak tengok kat sini, the first value of the x negative 0.0105. For the BR2, okay je lah. By kita punya product form, kita akan dapat 0.07, slightly higher from the beginning. Beginning kita start dengan 0.012 and then dia capai 0.07. So logic. Tapi for the BR, for the reactant, kita start dengan 0.063 and then the drop ada negative 0.009. Negative value ni tak logik untuk reactant awak sampai dapat negatif. Paling-paling pun dapat zero logik lah kan. So negatif ni yang membuatkan the value for the x kat sini not accepted. Okay. So kita akan ambil value of the x. So try yang ni pula. Okay, yang ni nampak possible. The BR dia drop, logik dia untuk drop sampai 0.0844. So possible lah dekat sini. So the value adalah yang ini. Okay. Okay. Itu saja untuk example number 4 and number 6. Number 5 awak try tengok sendiri. And then for the exercise, awak boleh try jawab soalan page 167 and 169. 167 to practice question number 1, practice question number 2 and practice question number 3. And nanti dalam kelas kita akan try tengok jawapan. Okay? Saja. Take care. Bye-bye.